Ini merupakan satu program yang besar sebenarnya, di mana semua apa nama penunggang-penunggang dan juga pemilik-pemilik motosikal jenis apa dia panggil? SYM ni datang daripada seluruh negara. Dan memang sebenarnya mereka akan menggegarkan Ipoh, di mana saya dipahamkan seramai 340 penunggang-penunggang daripada seluruh negara hari ini berkumpul di Ipoh kita. Dan ini merupakan satu program perkumpulan motosikal SYM yang terbesar sekali ya di negara kita di hari ini, berada di Ipoh. Dan mereka akan dibawa untuk melawati tempat-tempat di tempat-tempat yang menarik di Ipoh kita dan juga di luar Ipoh dan juga di seluruh negeri Perak. Dan ini juga merupakan salah satu daripada, saya anggap sebagai salah satu daripada program besar tahun melawat negeri Perak kita, di mana kita dapat membawa ramai daripada penunggang-penunggang ini dan pemilik-pemilik motosikal ini daripada luar negeri Perak. Semua negeri ada pada hari ini, kecuali Terengganu. Terengganu sebab besok mereka ada yang program bekerja ya. Dan yang lain semua ada. Dan sebahagian besar boleh saya katakan 90% ya, 90% adalah daripada luar negeri Perak kita. Dan ini merupakan satu kejayaan. Saya ucapkan terima kasihlah kepada pengerusinya di negeri Perak kita, iaitu saudara Jaspal. Hari ini beliau bukan menjadi wartawan, tapi beliau menjadi antara penganjur bersama-sama dengan pejabat Menteri Besar untuk menganjurkan program ini. Itu dia gaya dan sesuai.